Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualikum. Waalaikumsalam. Akak. Ha, macam akak, suara adik akak dia tu. Orang dah balik. Akak. Busy. Aduh, akak letih lah hari ni, kak. Aduh. Letih ke? Senyum je. Saya pun letih pun senyum, kak. Ya, kak. Mak kan cakap senyum tu kan sedekah, kak. Busy. Macam-macam lah busy. Akak buat apa ni, kak? Wuih, alamak ni saya ingat akak ni. Aduh, ha, untuk hai. Busy lah. Untuk siapa lagi ni? Wuih, akak buat air. Ha, air apa ni, busy? Kak. Ya, air oren. Kan setiap hari akak buat air buah. Untuk adik akak supaya lebih bertenaga. Terima kasih, kak. Oh, ini buah oren yang mak tanam kat belakang tu ke? Yalah, Fizi. Berbudi kepada tanah. Betul, ini kak. Hasilnya. Ha, jadi, Fizi, ya, Fizi tahu tak apa hasil buah oren ni? Mestilah, kak. Dia ada vitamin C, kak. Ya, betul. Vitamin C ni akan memberikan kita tenaga, kak. Betul, sebab waktu Fizi pun... Waktu di sekolah, kak, mencabar sentiasa. Malam pun sama tuition. Betul, kak. Ya. Aduh, kak. Cepat sikit. Dah harga, betul, kak. Betul, betul. Ya, kak, tuangkan untuk Fizi. Air buah oren yang segar ini. Ya Allah, baiknya akak aku, ya Allah. Hai. Dah harga, kak. Minum, Fizi. Takkan seseorang je minum, kak? Yalah, Fizi. Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam muhibah, salam perpaduan, salam kasih sayang kepada semua yang sedang menonton Didik TV KPM. Abang Fizi kembali bersama-sama dengan semua adik-adik Abang Fizi yang sedang menonton sekarang ini. Abang Fizi harapkan semua dalam keadaan yang baik-baik, dalam keadaan yang tenang-tenang, gembira sentiasa pada hari ini. Baiklah, hari ini Abang Fizi tidak kesorangan. Abang Fizi bersama dengan Cikgu Hasliana kita daripada SK2 Taman Selayang Gombak, Selangor. Apa khabar, Cikgu? Khabar baik, Fizi. Alhamdulillah. Apa khabar, Fizi? Raya okey? Seronok, cikgu. Memang seronok sangat-sangat. Okey, kita juga ditemani oleh jurubahasa kita, iaitu daripada SK Pendidikan Khas Selangor, Shah Alam Selangor. Kita bersama dengan Cikgu Nur Ilda binti Kamaruzaman. Ini dia cikgu kita. Baiklah, hari ini kawan-kawan, kita akan belajar bahasa Melayu tahun 3, makanan sumber tenaga. Baiklah, kami tidak bertiga dalam studio. Kami akan ditemani oleh dua orang lagi adik-adik Abang Fizi. Kita minta cikgu kenalkan cikgu. Silakan cikgu. Ya, terima kasih Fizi yang ceria. Sama-sama cikgu. Jadi mari kita perkenalkan adik-adik bersama dengan kita pada hari ini, Fizi. Baik cikgu. Baiklah, adik yang pertama itu dia tersenyum manis. Adik Amni binti Muhammad Firdaus dari SK2 Taman Selayang. Hai Amni. Hai Amni. Hai. Ditemani oleh ibu bunda tercinta. Ya. Dan yang kedua, adik putri Nur Alisha binti Azizan juga dari SK2 Taman Selayang. Hai. Hai adik Arisha. Nampak segar tu. Betul. Okey cikgu. Apa yang kita nak belajar pada hari ini cikgu? Terangkan kepada semua yang sedang menonton Didik TV KPM. Seperti yang Abang Fizi terangkan tadi, tajuk kita pada hari ini ialah makanan sumber tenaga. Ini macam mata pelajaran sains, tetapi bukan. Sebab kemahiran yang akan cikgu ajar pada hari ini ataupun aktivitinya ialah aktiviti membina dan menulis ayat, ya Fizi. Jadi pada akhir siaran ini, cikgu berharap murid dapat membina dan menulis ayat berdasarkan gambar dan ayat. Jika sebelum ni kan Fizi, ya, cikgu. Biasanya cikgu mengajar tentang kemahiran membina ayat berdasarkan kata kerja. Ya cikgu. Pada hari ini berdasarkan gambar dan maklumat yang ada pada gambar tersebut. Apa aktiviti itu kita tunggu selepas ini. Okey, nantikan kejap lagi, okey? Baiklah, kita rehat seketika, cikgu, ya? Kita kembali selepas ini. Teruskan menonton apa? Didik TV KPM. Didik TV
KPM. Selamat kembali menonton Dedek TV KPM. Kepada semua yang sedang menonton, harap semua dalam keadaan yang tenang sentiasa. Fokuskan anda punya penglihatan dan juga fokuskan anda punya minda terhadap apa yang bakal diajar oleh Cikgu Hasliana kita pada hari ini. Sebab hari ini kita belajar tentang bahasa Melayu tahun 3, makanan sumber tenaga. Dan dalam segmen ini kita akan sama-sama membina dan juga menulis ayat. Dekat depan Bang Fizi ini, oh ada buah tembikai. Ada buah oren, macam-macam buah-buahan dekat sini Cikgu. Ya. Aha. Baik cikgu, kita teruskan cikgu dengan pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Baiklah saya teruskan ya Fizi. Silakan, terima kasih. Anak-anak semua sudah bersedia? Aha, mari kita lihat paparan yang dipancarkan. Baiklah Fizi. Ya cikgu. Bagi segmen ini, cikgu akan membimbing dahulu murid-murid untuk membina ayat berdasarkan maklumat pada gambar ini. Baik, tapi sebelum tu saya rasa saya mahu anak-anak kita membaca dahulu maklumat pada paparan sebagai bahan rangsangan untuk mereka membina ayat selepas ini. Baiklah, cikgu mahu adik Amni dahulu untuk membaca tentang kepentingan karbohidrat. Cuba lihat gambar yang pertama, kepentingan karbohidrat. Gambar yang kedua, kepentingan vitamin dan sumber mineral. Dan gambar yang ketiga, kepentingan protein. Jadi adik Amni, bolehkah adik Amni membaca dahulu maklumat pada gambar? Silakan. Yang pertama, silakan adik Amni. Silakan Amni. Okey Amni, silakan Amni. Kepentingan karbohidrat membekalkan tenaga untuk melakukan aktiviti harian seperti bernafas, berjalan dan berlari. Terima kasih adik Amni. Okay. Seterusnya adik Puteri Alisha, sila baca maklumat pada gambar kepentingan protein. Ha. Ada tiga kat situ. Silakan Alisha. Kepentingan protein. Silakan adik. Kepentingan vitamin. Kepentingan protein membina otot dan tisu, menjaga tulang, membakar lebih banyak kalori. Terima kasih. Yeay. Terima kasih. Apa yang kita perlu buat pada gambar-gambar ini? Fizi. Mari kita lihat paparan yang seterusnya. Baiklah, murid-murid. Cikgu akan mengajar dahulu awak berdua cara untuk membina ayat berdasarkan maklumat pada paparan. Baiklah, di sini makanan sumber vitamin dan mineral. Cikgu yang akan bacakan. Kepentingan vitamin dan mineral. Cuba lihat pada gambar. Ada gambar buah-buahan fizik. Ya, cikgu. Ada gambar sayur juga di situ. Kepentingan vitamin dan mineral ialah vitamin C, baik untuk kulit, bagus dimakan dengan banyak, kaya dengan serat dan melancarkan sistem pelawasan. Jadi, cikgu sudah sediakan frasa di situ kan Fizi? Pertama, buah oren mempunyai. Bagaimana kita mahu melengkapkan ayat pada frasa ini? Kita ambil saja maklumat pada gambar ataupun maklumat yang telah cikgu berikan. Dan yang kedua, buah-buah dan sayur-sayuran perlu. Baiklah, kita pergi kepada ayat yang pertama. Buah oren mempunyai. Tadi cikgu sudah berbual dengan Abang Fizi tentang kebaikan buah oren. Yang Abang Fizi nak minum jus tadi tu. Ya. Jadi, buah oren mempunyai. Kita ambil maklumat pada gambar iaitu vitamin C. Anak-anak cikgu setujukah dengan ayat cikgu tadi? Macam mana? Setuju tak? Setuju ke? Setuju. Alisha dengan Amni. Senyum je. Baiklah. Setuju. Seterusnya, yang kedua. Baik. Buah-buah dan sayur-sayuran perlu. Siapa boleh tolong cikgu lengkapkan ayat tersebut berdasarkan maklumat pada gambar? Sila angkat tangan. Sila angkat siapa tangan. Siapa jawab, angkat tangan. Okey, Alisha ke kedua. Amni dulu? Okey. Baik, kita pilih Amni, cikgu. Kita pilih Amni. Baik, Amni. Amni. Cuba lihat ayat yang kedua. Buah-buahan, buah-buah dan sayur-sayuran perlu. Amni rasa mana satukah maklumat yang sesuai kita berikan kepada ayat tersebut supaya menjadi lengkap. Silakan adik Amni. Buah-buah dan sayur-sayuran perlu. Buah-buah dan sayur-sayuran perlu dimakan dengan banyak.
perlu dimakan dengan banyak. Tahniah. Yeay. Bagus adik Amni. Mungkin adik Adisha ada cadangan jawapan untuk ayat yang pertama. Buah oren mempunyai. Silakan adik Adisha. Buah oren mempunyai apa? Lengkapkan ayat tersebut. Silakan Alisha. Buah oren mempunyai vitamin C baik untuk kulit. Boleh juga. Buah oren mempunyai vitamin C. Dan cikgu kena tambah sedikit kata hubung di tengahnya. Cikgu. Dan baik untuk kulit. Bagus adik Alisha dan adik Amni. Jadi selepas ini, adik Alisha dan adik Amni akan membina ayat. Sama seperti yang cikgu ajarkan tadi. Baik. Menggunakan maklumat yang cikgu berikan dan juga gambar. Boleh juga sebutkan benda ataupun barang makanan yang ada pada gambar. Baik cikgu. Ya. Kita nak tanya cikgu lah. Okey. Okay, ada lagi tak kepentingan dan juga kebaikan vitamin dan juga mineral cikgu? Selain daripada vitamin C, bagus untuk dimakan. Tadi Fizi dah sebutkan pada segmen pertama. Memberikan tenaga. Tenaga. Betul tak anak-anak? Betul tak? Kalau betul tunjuk sikit. Senyum sikit. Angkat sini. Baiklah. Yeah. Oi, bersemangat betul adik-adik abang kat rumah ni. Baiklah. Cikgu, kita rehat seketika cikgu. Kita rehat. Kita kembali selepas ini. Teruskan menonton Didik TV KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi dan juga kita bersama dengan Cikgu Hasliana kita daripada SK2 Taman Selayang Gombak Selangor. Hari ini kita belajar tentang bahasa Melayu tahap 1, makanan sumber tenaga. Dan sekarang ini kita akan sama-sama bina tulis ayat berpandukan gambar dan frasa. Baik cikgu. Ya. Kita teruskan cikgu. Baiklah, kita teruskan dengan aktiviti. Tadi cikgu bantu murid bina ayat. Sekarang Fizi, kita akan minta murid-murid pula membina ayat menggunakan maklumat ataupun idea sendiri berdasarkan gambar yang diberikan. Boleh Fizi? Baik, jadi cikgu sudah paparkan di situ. Baik. Ya, gambar makanan sumber protein. Jadi siapa ya yang nak bina ayat untuk gambar ini? Cuba angkat tangan. Wah, dah sedia. Oi, Alisha angkat tangan cikgu. Alisha yang mula-mula angkat tangan. Dah sedia dengan pen tu. Tak sabar dah tu. Baiklah Alisha, sebelum kita membina ayat, cikgu mahu Alisha fahamkan dulu maklumat pada gambar. Jadi Alisha tolong baca sekali lagi maklumat pada gambar tersebut dan mungkin boleh sebutkan makanan yang ada di dalam gambar tersebut kan, Abang Fizi kan? Ya cikgu. Sini Kak Alisha. Silakan Alisha. Cepat, cepat Alisha. Silakan Alisha. Alisha baca semula. Bacakan kepentingan protein dulu Alisha. Ya. Susu dan telur. Baik Alisha. Baiklah Alisha. Alisha baca dahulu maklumat pada yang cikgu sudah berikan. Kepentingan protein. Supaya Alisha lebih faham. Betul tak Abang Fizi? Yang kat atas tu. Ya. Makanan semua protein. Kemudian baru kita bina ayat. Kan kat bawah tu ada kepentingan protein. Baik, silakan Alisha. Silakan Alisha. Kepentingan protein membina otot dan tisu, menjaga tulang, membakar lebih banyak kalori. Baik, terima kasih Alisha. Alisha cuba sebutkan makanan yang ada pada gambar. Dalam gambar tu ada apa? Macam ada apa tu ya? Ayam. Daging. Okey. Ia apa? Susu. Okey. Telur. Ada apa lagi? Ada apa lagi? Syah.
Ya, nampaknya Abang Fizi dia memang mengenalilah makanan-makanan tu. Maknanya ibunya selalu memberikan makanan yang berkhasiat kepadanya. Alhamdulillah. Ya. Baiklah Alisha, apakah tugas Alisha? Tugas Alisha ialah sekarang Alisha lihat ada satu dan dua ayat yang perlu Alisha lengkapkan dengan frasa ataupun maklumat yang betul. Disebabkan maklumat ni berdasarkan sains, jadi Alisha mesti menggunakan maklumat yang betul untuk melengkapkan ayat. Bolehkah Alisha? Boleh Alisha. Bolehkah Alisha? Boleh. Jadi Alisha, semasa selepas Alisha berjaya membina ayat, Alisha terus tulis di atas kertas dan semasa cikgu minta Alisha bacakan, nanti Alisha perlu tunjukkan kepada cikgu sebab cikgu nak lihat juga tulisan Alisha. Betul. Abang Fizi tak pernah tengok lagi. Abang tak pernah tengok tulisan Alisha ni. Mahu melihat tulisan Alisha. Jadi tolong tulis dengan cantik dan kemas. Boleh Alisha bina dua ayat? Okey. Baik, bagus Alisha. Jadi gambar yang seterusnya mestilah untuk Amni. Amni dari tadi saya nampak Fizi, dia dah sedia dengan pen. Dia dah sedia dengan pen. Baiklah Amni. Amni tolong baca dahulu maklumat pada gambar. Kepentingan karbohidrat. Sebutkan sekali makanan yang ada pada gambar tu. Silakan Amni. Silakan. Kepentingan karbohidrat membekalkan tenaga untuk melakukan aktiviti harian seperti bernafas, berjalan dan berlari. Dekat gambar tu ada apa ni Amni? Ada apa tu Amni? Apa yang Amni nampak dalam gambar? Cuba Amni lihat dalam gambar tu ada apa tu Amni? Jagung. Ya. Okay. Nasi. Roti. Okey. Baiklah Amni, cukuplah tiga tu. Amni dah makan nasi ke? Makanan ruji negara kita ya, Fizi. Betul. Baiklah Amni. Sama juga tugasnya dengan Alisha tadi. Amni perlu melengkapkan dua ayat berdasarkan frasa yang cikgu berikan. Yang pertama, contoh makanan berkarbohidrat, cari maklumat yang sesuai pada gambar, kemudian lengkapkan ayat tersebut menjadi ayat yang baik. Baiklah, yang kedua, kepentingan karbohidrat ialah sama juga, carilah maklumat pada gambar yang cikgu telah berikan. Itu dia, nampaknya Amni dengan Alisha tengah sibuk untuk menyelesaikan tugasan yang diberikan oleh cikgu kita. Betul. Alisha dah siap ke belum, Alisha? Alisha dah siap ke? Dah siap ke belum, Alisha? Oi, dah siap ke? Belum lagi. Amni. Teruskan Alisha. Okey. Amni dia tengah menulis nampaknya bersama dengan ibunda tercinta. Ya. Abang Fizi hari ni dah makan nasi ke? Saya belum makan nasi, cikgu. Abang Fizi, biasanya kita makan nasi. Mesti ada apa? Mesti ada ayam, cikgu. Ayam. Sebelum makan nasi, biasanya Abang Fizi makan apa ya? Saya makan buah-buahan, cikgu. Baguslah Abang Fizi ni. Memang disarankan ya Abang Fizi. Kita sebelum makan makanan berat, kita makan dulu buah-buahan. Sebab buah-buahan kaya dengan vitamin dan serat. Betul. Ya. Abang Fizi nak cuba bina ayat ke? Nak cuba bina ayat ke Abang Fizi? Saya bina ayat boleh, cikgu? Abang Fizi nak bina gambar yang mana? Kita bagi Abang Fizi pilih. Protein, cikgu. Protein ya. Apa tu Abang Fizi? Okey, susu dan telur ialah baik untuk menjaga tulang. Baguslah Abang Fizi. Abang Fizi, saya terpaksa bagi Abang Fizi 6 bintang. Buah oren lah lepas ni. Ini mak kita punya. Ya. Nanti kita buat jus oren lagi. Baik, cikgu. Ya. Adakah adik-adik Abang Fizi ni dah siap tugasan yang diberikan oleh cikgu kita? Dah siap ke belum? Amni dan juga Puteri Alisha. Adik Alisha. Okey, masih adik lagi Alisha menulis nampaknya. Adik Alisha tengah tembok menulis lagi tu. Tekun cikgu ya. Ya. Selain daripada membina ayat secara lisan, baik, cikgu juga mahu melihat dari segi tanda baca. Ya, tata bahasa. Kalau ada koma, kena ada koma. Penting tu, Abang Fizi. Memang penting. Ada titik, kena ada titik. Nampak dah tutup pen tu. Baiklah Alisha. Dia dah okey, nampaknya Alisha dah dapat bersiap sedia, cikgu. Baiklah Alisha. Alisha cuba baca dahulu. Silakan, kemudian Syah, baru tunjukkan kepada cikgu. Baca dulu ayat yang pertama. Okey. Susu dan telur ialah jenis makanan sumber protein. Telur ialah jenis makanan sumber protein. Baiklah, ayat yang kedua. Silakan Alisha. Kepentingan protein ialah dapat membina otot dan tisu. Baiklah, ayat tu secara lisan bagus. Tapi cikgu mahu melihat tulisan ayat Alisha. Sila tunjuk. Alisha. Sila tunjuk Alisha.
Kawan-kawan boleh tengok tulisan. Cantik tulisan dia. Dari atas tadi, Syah, susu dan telur ialah sejenis makanan sumber protein. Baiklah, gambar pertama betul tanda bacanya. Okey. Baik. Dan kepentingan, Adisha boleh angkat sedikit. Kepentingan protein. Cikgu mahu membaca ayat kedua. Kepentingan protein ialah dapat membina otot dan tisu. Tahniah, Adisha. Nampaknya tak ada kesilapan. Jadi, Abang Fizi nampak tak buah oren kat depan tu? Nampak, cikgu. Kita beri dia 5 biji buah oren. 5 oren. Ya. 5 oren. 5 oren. 5 biji nanti boleh buat jus. Ya. Baik. Okey, kalau Alisha dah dah menunjukkan jawapannya, nampaknya Amni tengah menulis dengan marker pen kat situ. Kalau macam tu, cikgu nak tanya Alisha lah. Alisha, selain daripada ayat, selain daripada frasa yang cikgu berikan di situ, Alisha ada idea lain untuk membina ayat? Alisha ada idea lain untuk membina ayat? Cuba lihat maklumat yang cikgu berikan. Okey. Rasa-rasa Alisha ada ayat lain selain daripada dua ayat yang cikgu berikan. Cuba Alisha baca? Baca saja. Sebutkan saja. Silakan Alisha. Silakan Alisha. Susu dan telur bakar lebih banyak kalori. Lagi sekali Alisha. Protein dapat membakar ya lebih banyak kalori. Agak-agak dia takut salah. Ya Alisha, protein boleh membakar lebih banyak kalori. Cikgu terimalah secara digital. Bagus. Dia berani Alisha mencuba, cikgu. Ya, betul. Sebab tiba-tiba cikgu tanya dia kan. Terkejut dia. Amni dah bersedia? Amni, macam mana Amni dengan jawapan awak? Okey. Silakan Amni, baca dulu Amni. Okay, Amni baca dahulu ya. Okey. Contoh makanan berkarbohidrat ialah nasi, roti dan jagung. Ui, pandainya. Ya. Baik. Baik, teruskan ayat kedua. Kepentingan karbohidrat ialah membekalkan tenaga. Karbohidrat ialah membekalkan tenaga. Baiklah, dari segi lisannya, ayatnya betul, Fizi. Tapi cikgu nak lihat dulu tulisan. Cantiknya tulisan adik-adik Abang Fizi ni. Baiklah, cikgu baca semula. Contoh makanan berkarbohidrat ialah nasi, roti dan jagung. Baiklah. Dari secara lisan tadi betul. Baiklah, di situ cikgu nak betulkan sedikit ya, adik Amni. Contoh makanan berkarbohidrat, Amni tertinggal huruf R, berkarbohidrat. Jadi adik Amni kena betulkan nanti. Dia tak muat di situ, dia letak tanda sempang. Cikgu terima ya, cikgu terima ayat tu. Baiklah, yang kedua, kepentingan karbohidrat ialah membekalkan tenaga. Tahniah Amni. Ya, cuma ada sedikit saja tertinggal huruf R lah, Fizi. Tapi jadi, tak apa cikgu. Berapa oren nak bagi? Kita beri Amni 4 biji buah oren. 4 oren. Ya. Tahniah Amni. Okey cikgu, macam mana dengan prestasi keseluruhan adik-adik saya ni cikgu? Amni dan juga Alisha cikgu. Secara lisannya, murid-murid ni boleh membina ayat berdasarkan gambar. Sebab biasanya Fizi ataupun di dalam siaran yang sebelum ni, cikgu mengajar tentang cara membina ayat menggunakan kata kerja. Tetapi pada kali ini ada kelainan sedikit. Kita tingkatkan sikit kemahirannya, iaitu menggunakan gambar dan juga maklumat yang tiada watak di situ. Jadi nampaknya murid-murid berdua yang ada pada hari ini, yang menemani kita pada hari ini, dia boleh melakukan aktiviti yang cikgu berikan. Jadi tahniah cikgu ucapkan kepada Amni dan Alisha. Hebat. Baik cikgu, kalau ada di kalangan adik-adik kita ni yang mungkin terlepas menyaksikan Didik TV KPM, kat mana dia boleh layari untuk menyaksikan ataupun nak buat ulang kaji cikgu? Ya. Bahan-bahan ini cikgu akan muat naik ke dalam laman Sesawang Sumberku. Bukan saja murid-murid saja. Tetapi ibu bapa pun boleh juga melayari laman tersebut. Yang dekat bawah ni. Okey, nampak tak Sumberku titik moe sempang dl.edu.my. Wow, baik, terima kasih kepada Cikgu Hasliana kita daripada SK2 Taman Selayang Gombak Selangor
Dan terima kasih kepada cikgu jurubahasa kita daripada SK Pendidikan Khas Langor Shah Alam, iaitu Cikgu Nur Ilda binti Kamarul Zaman. Terima kasih kepada adik-adik Abang Fizi ni, Alisha dan juga Amni yang sudi bersama-sama kita pada hari ini. Dan terima kasih kepada semua yang sudi menonton Didik TV KPM. Baik cikgu, sebelum kita mengakhiri cikgu, kita nak say bye-bye dekat kita punya penonton. Aha. Kita minum air jus oreh tadi, cikgu boleh cikgu? Nak jus oreh lagi, Fizi. Aha. Boleh, Fizi. Boleh. Marilah cikgu buatkan lagi. Baik. Jaga diri baik-baik. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye. Dahaga minum air cikgu. Ya, ya. Mari, mari. Kita...